Seterusnya, boleh tak bezakan antara syaitan, iblis, hantu, jin, orang bunyak, ifrit dan qarin? Oh, banyak teh. Tang-tang boleh tanya kok. Syaitan, iblis, hantu, jin, orang bunyak, ifrit, qarin. Tujuh jenis makhluk. Baik. Jin ni ialah makhluk yang Allah cipta daripada api. Tahu di mana? Nabi kata, khuliqatil jinn min nar au kama qala. Diciptakan jin daripada api. Maka kita pun kata api, ni bukan benda ijtihad. Kena ada nah. Nabi kata api, api. Nah tu jin, dia ada kafir, ada Islam. Jin Islam, mari kat orang dengar kuliah tazkirah, semayang jemaah, kat orang berzikir selawat. Nah. Jin kafir, duduk kat orang minum arak, kat orang main judi. Nah. Ha. Jin Islam hak jenis fasik, main buang musim. Ha, dia gitu. Ha, tu jin. Orang bunian jin, ya? Makhluk jin. Melayu panggil bunian, Arab panggil jin. Faham? Ha. Ifrit ni ketua jin hak jahat. Qarin ni orang yang melupakan perintah Allah, tak boleh ingat ke Tuhan. Nah, maka Allah hantar seekor jin yang jahat untuk menjadi penasihat dia. Allah sebut dalam Quran, fahuwa lahu qarin. Dia akan jadi berserta sama pagi petang. Siapa kita kata Allah orang dia tak jadi apa, aku nasihat tak jadi apa, panggil ustaz 5-6 orang tak khabar. Dia buat dok. Memang ada qarin dia. Berapa? Kerana dia berpaling daripada mengingati Allah. Tak mau ingat Tuhan. Nah, maka Tuhan atur seorang qarin. Bila qarin jadi penasihat balik awal. Nah, hatu qarin. Hatu-hatu ni iaitulah iblis itulah. Arab panggil iblis, kita hatu. Nah, iaitu yang jahat-jahat. Bila diturunkan Nabi Adam dengan toknyang kita Siti Hawa ke dunia, Nabi sebut dihalaukan hatu-hatu persik ni, jin itulah hak jahat-jahat kapir ni, ke laut dan ke hutan. Sebab tu sekarang dah banyak dah hatu yang tinggal. Nak? Neh? Ha. Omong-omong awak cik berapa kali jumpa hatu? Berapa kali awak hak jumpa? Neh? Tak ada pun sekali. 70 lebih dah omong tak? Ha, 70 dah. Nah, berapa? Betul dalam hadis. Halal ke laut, halal ke hutang-hutang. Lepas tu Nabi kata nak pergi ke laut, nak masuk laut hutang, baca perlindungan daripada makhluk yang jahat-jahat. Ni, hatu ni. Cuma kita panggil hatu, orang putih panggil ghost. Nampak? Ha. Lepas tu banyak bahasa dah pula. Hatu lah suwi. Nampak? Ha. The ghost of brass. Hatu kopek. Tu lah budak ketiga orang putih ni. Nampak? Yang banyak hatu, hatu dalam cerita. Hatu banyak. Cerita Cina pun buat hatu. Cerita Thailand movie pun buat hatu tak? Cerita Melayu pun buat hatu juga. Hatu boceng. Hatu betul tak ada? Ada tapi tak ada dah. Lari bukit.